Ya, selamat petang Mas Bro. Setelah mendapat keli yang jauh sekali, kita rehat sekejap. Kelinya kau main jauh daripada Afrika. Jadi petang ni kita tukar plan memancing sekejap. Tapi lokasi tak tahu lagi tengah pening. Udin tengah cari Irham. Sambil kena manis-manis. Kita gerak perlahan-lahan, dapat jadi ilham baru kita spin eh, macam tu cakap. Jadi saja nak melepaskan gian. Malam tadi dapat mancing sekejap buat umpan tajuk. Hari ni pun macam tu juga niatnya, nak cari umpan tajuk untuk pasang dekat sebelah hulu kawasan yang banyak argulus tu, sebab tak boleh pakai keli, kita kena pakai udang. Jadi kita cuba mancing, tengok apa cerita. Andai kata ada, nanti saya cuba kongsikan macam cakap pada mantap. Lihatlah pencemaran itu. Berlakunya pencemaran adalah satu sikap manusia yang rakus. Nampak tu. Apa nak kata? Sungai habis tu. Macam mana boleh berlaku di tebing sungai? Berlaku penerokaan sehingga tebing sungai, sedangkan kita tahu bahawa tebing sungai adalah reserve. Nampak tu? Nampak? Hei, masalah. Diharap pihak-pihak berwajib ambil tindakan. Diharap pihak berwajib. Kod-kod lah. Ada yang individu berkuasa, pihak berwajib yang menonton video ni, tolong-tolonglah pantau sungai-sungai di seluruh Malaysia lah. Saya bukan khususkan di sini saja. Berlaku di seluruh sungai di Malaysia ni. Betul atau tidak, tak percaya, tanyalah pemancing-pemancing yang memang kerap turun sungai, nampak apa yang berlaku. Lombong pasir, kurik pasir, sampai tebing. Nampak sampai tebing sungai betul. Bagaimana? Bagaimana ia boleh terjadi? Siapa yang membenarkan? Sampai tebing sungai. Kita bukan budak-budak Kita bukan budak-budak yang boleh diperkotak-katikkan, dan kita juga tahu peraturan walaupun bukan bidang kita. Sampai tebing sungai itu bang, nampak? Macam tu cakaplah pada mantap. Lihatlah neraka darat. Apa nak ada bang? Allah. Sedih kita Sedih kita, pencinta sungai kita sedih. Sebab kita pun bergantung harap pada hasil sungai. Memanglah dia tak bakar dalam air, tapi berlakunya hakisan, berlakunya kehilangan habitat tepi-tepi ni, pokok-pokok untuk hidupan sungai ni, menyorok, membiak, mengawan dan sebagainya. Sebab hidupan sungai ni dia tak ada buat rumah banglo. Macam tu cakap pandu mantap. Kita ada lesen yang pertama maghrib-maghrib ni. Belakang dah tanda nak hujan. Dia main-main ya. Yang ni tadi. Main-main lagi. Dah mula. Cafe kuning Mas Bro. Dah mula. Janganlah hujan dulu tengah show ni. Oi, lawa Den Sais. Kita bagi info kan kawan, makan udang ke makan cacing? Udang. Makan umpan udang, bang. Macam tu cakap. Oi, alhamdulillah sepit kuning. Ganjut pun kat bawah lagi tu. Okey, padu mantap. Kasih layan Den. Tunggu lama-lama pun naik sepit kuning berbaloi juga. Macam tu cakap Lagi. Kak Agus laju duduk. Melayang ni tu kan. Wah, kan betul. Garang Din. Kasih naik. Ada saiz. Ije. Sudah ada kenaikan. Ini ada saiz, bukan pensel punya saiz, cik. Kajuan lah. Ini untuk Kurnia Sakti punya besok ni, cik. Cantik. Padu mantap. Okey. Nak gantikan dengan apa?
cantik, cantik ni ha, udang ketajuran. Udang ketajuran capik kuning, bau nak jadi capik kuning ni. Ah, baru sekejap mancing nak hujan pula dah. Cantik ni tapah makan ni. Padu mantap. Cik, sudah makanan lagi, cik. Oh. Umpan tajuran, cik. Ai speed kuning. Oi, parit. Oi, tak tapah blider, tak blider tapah. Inilah umpannya. Memang special umpan. Ah, nampak. Oi, lawa bang, lawa, lawa, lawa. Padu mantap. Oh, hey, ayo yo, lagi. Ah, nasi lagi. Tajur, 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 udang tajur, udang, udang tajur. Ah, kasih naik, kasih naik, Den. Nah, tak pada tunggu nak makan. Speed kuning tajuk. Cantik-cantik jo. Saya 15 kilo tapah punya yang nak makan ni. Ha. Allah mo. Memang cantik bang. 15 kilo tapah punya. Lawa kau. Padu mantap. Nah, itulah pasal. Nampak kita dah buat teknik gantung kau. Udang umpan juga bang. Udang umpan. Udang umpan. Up. Ya tu dia udang umpan. Memang kita target udang umpan kita target udang umpan macam tu cakap. Manis. Mantap, okey. Dah ada tanda dah. Ini ada size sikit ni. Padu mantap lah. Ui, siap lekat-lekat kat sebelah. Amboi hai, bawa naik. Umpan tapah 15 kilo ni. Macam tu cakap. Janji satu tempat, dua ekor, seko, dua ekor, seko, jadi dia. Oi, saiz idaman tajuk kita, Din. Padu mantap. Sadu ni, Din. Sadu sudah mula. Sadu sudah mula. Nampak melendut dia. Nampak. Sadu. Oi. Lagi, Din. Karpet kuning. Padu mantap. Ini pot tara tipu punya Mas Bro. Kasih naik, kasih naik. Cantik kau. Cantik kau bang. Bui-bui mulut kau. Nampak tu? TPH? Nampak. Padu mantap. Banyak umpan tapah 15 kilo kita. Ai, udang umpan lagi. Kasih naik, Din. Kasih naik, Din. Kasih naik sama dia. Memang kita nak cari umpan. Ini ada saiz ni. Nampak. Oi, lawa umpan tajuk kita besok, Din. Ini buat umpan memang dia nakal, dia bergerak. Yes, umpan lagi, Cal. Makan sini lah. Sepit kuning tu. Tak nak udang ke?
udang umpan baik. Oh, lemak. Mencakup, bang. Padu mantap. Pet kuning dah menggila makan al. Ha, dah ke tengah tu. Uyo. Kau tak nak udang ke al? Allah mak. Mana tali? Tak kena, tak kena. Al, kau tak nak udang ke al? Telan. Ini bukan telan kulit. Ayoyo, sayang sayang kulit pula. Tak apa, cangkuk ekor. Padu mantap. Sadu, sadu, sadu. Incip parit. Alala, eh, dua ekor. Sini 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 sini. Naikkan dulu. Naikkan dulu. Naikkan dulu, Din. Naikkan dulu, Din. Naikkan dulu, Din. Sekali agung bang ni makan bang yang depan. Aku terpaksa gulung sikit. Berat ni, Din. Cepat dia naikkan, Din. Cepat dia naikkan, Din. Cepat, Din. Double strike. Tengah pegang jurang ni bang, nampak ni. Nampak ni. Sadu. Sadu ni, sadu, Din. Sadu, sadu, sadu. Tali je ke? Tali, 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 tali. Allah, sadu. Oi, sadu, Din, cepat, Din. Din, Din, Din. Okey, naikkan. Naikkan lagi. Macam mana? Alamak. Tak perlu longgarkan tali. Dia ada. Encik Sadon sudah datang, encik. Cal. Sado. Waduh, ini Sado sama dengan 10 ekor udang umpan tau. Cet. Tu pula makan, Din. Yang kat kaki kau. Depan ni ada pokok tombang. Ayoyo. Kesaduan lah. Injil parit. kegadengan. Alhamdulillah. Gemuk lah. Sebahagiannya dah sampai sini daripada atas. Dia nak ke bawah bawa bini masuk bilik persalinan. Alhamdulillah. Rasmi kau dalam ni. Yang ni tadi. Ini. hai engkau. Lum. Padu mantap. Udang umpan. Ding ding. Encik, belakang pun ada dapat juga, encik. Umpanan lah. Kita mau kasih itu tapahan makanan. Amma. Udang umpan sudah makan sekali lagi. Udang umpan. Kasih naik, Mas Bro. Okey. Saiz mata kail nombor 9. Padu mantap. Jangan kena lumut kucing sudah. Encik. Udang makan, encik. Udang makan. Lumut kucing.
Sepit kuning, Pak Red. Kekuningan lah. Ah, ini kekuningan bukan keputihan lah. tak jadilah pindah. dah mula tanda. Ni pot air perlahan namanya bang. Air hampir-hampir perlahan. Tu yang pot kat sini tu padu mantap. Udang air pasang. Kan dah kata. Oh, jauh tu. Tali. Padu ni teh. Alamak. Tang nyepak ni tak tahan ni kan. Ha, tu tali tu sangkut tu. Ayo. Lagi satu spek biru lah. Come on. Yo. Kosan ni. Masa dah sudah tiba. Pak wah kan. Kasih naik. Sado. Dua ekor. Dua ekor laki bini. Laki bini. Rekod laki bini Mas Bro. Padu mantap. Wow, laki bini ah. Ini membuktikan yang selama ni kita orang cerita udang gala bawa betina dia. Ah, ni nampak tu. Tu rekod. nampak. Ah, seekor udang gala, seekor udang betina. Patut berat eh macam. Oh, tak tersangkut tali kan? Tak. Oh, dia rupanya. Siapa yang makan, siapa yang kepit? Ah, cek tengok. Aku rasa betina tu makan, yang jantannya kena sepit. Makan. Betina kena sepit. Makan jantan tersepit. Ah. Padu mantap. Ha, no, memang bukti. Ha, tu nampak. Ya Allah, subhanallah. Ha, tersepit dia terkena. Ha, betinanya makan. Alhamdulillah. Dia terputus. Oh, burung buak pun bising ah. Terputus. Oh, kau. Dia nak selamatkan bini dia. nampak dia tak makan kan? Tak. Terbelit. Manis. Lepas. Dia kepit aja. Dia tiru pun tak lepas. Ayoyo. Alhamdulillah. Kalau macam ni berterusan, penuh fiber ni. Alhamdulillah. Satu ekor gala ranting. Wah, ni gala ranting ah, kita orang panggil sini ada yang panggil popai-popai lah. Kita orang panggil gala ranting. Padu mantap. Macam tu cakap. Bini dia tadi saling kulit. Alhamdulillah. Muka. Makan tengah. Dia orang baru. tu dia. Alhamdulillah, padu mantap Mas Bro. Udang putih. Alhamdulillah. Padu mantap. Pekan pancur. Tu pekan pancur. Nak makan cakwe tiaw tak dapat. Okey, alhamdulillah. Padu mantap eh. Kita dah sampai udang penutup. Tersilang ni je. Dia bersilang kan? Bergerak je. Yo. Kau jadi macam tadi? Alhamdulillah. Kiambang? Dengan ranting-ranting Betul-betul nyuruk bawa ranting. Alhamdulillah. Maka kita baliklah. Alhamdulillah. Padu mantap. Jadi kita tutup je lah bang. Inilah hasil dia. Aku menemankan Udin bergasak malam ni. Itu dia hasil.
Oh, ini yang besar-besar je ada orang tempah. Yang kecil ni nak buat tajuk macam tu cakap nak tukarkan dengan tempah. Okey, kita jumpa di lain ketika. Mari pada mantap. Assalamualaikum.